sana Kak Mak? Alhamdulillah kan dia pergi banyak boleh. Nanti ada boleh. Orangnya dia begitu ada pergi banyak. Masa banyak. Kalau lah dia lah batuk boleh lo kat jak doktor kan pergi lo patung rongan. Mana yang buat ke pada ubat boleh dia pada doktor. Orangnya dia pada ubat nolong, ubatnya kena nyok tu depan rongan. Alhamdulillah kalau habis kan. Alhamdulillah. Ni pesan apa pada bang ke mak benda bang? Kedua na tujuh puluh na nak laki nak pun nak kurung ni deh asal lampu sakit ada kan. Nah nak kurung na dua buah kan.